Saya nak ajar macam mana cara kita nak share screen presentation sambil kita tengok apa yang pelajar kita sambil kita nak tengok pelajar kita dekat Google Meet. Okay, kalau biasa kita buat presentation, kita just nampak screen presentation kita dan kita tak nampak Google Meet punya apps tu. So kita tak tahu kalau ada pelajar yang type message or type apa-apa dekat Google Meet ni. Okay, jom start. Okay, first kali pergi buka dekat kita punya slideshow, and then pilih slideshow, pergi dekat setup slideshow, and then dekat sini dia akan keluar setup show. So pilih yang kedua ni, browse by an individual window. Maksudnya kita je yang tengok slideshow ni secara individu lah. Okay, so dah setup yang tu, and then kita minimizekan. Okay, kita dah minimizekan. Lepas tu kita buka dekat Google Meet ni, kita present. Selalu kita ambil yang ni, your entire screen. Tapi untuk kita tengok kedua-dua apps ni, kita pilih window. So pilih window slide ni. Okay, dah nampak window slide. And then untuk Google Meet ni, kita minimizekan sekali. Okay, nampak tak? Sekarang kita dah presenting kita punya slide sambil kita boleh nampak kalau ada chat daripada pelajar kita. Dan kita boleh tengok pelajar kita sekali. Tapi pelajar kita nampak screen ni full. Dia nampak full screen. Dia bukan nampak separuh macam kita separuh. Macam kita nampak dekat screen kita ni. So pelajar akan nampak full.